Semalam saya telah berkunjung TYT Tun dan beliau sihat, tidak demam lagi dan boleh seperti biasa. Tapi hospital mahu dia duduk lagi 72 jam untuk pastikan itu demam betul-betul hilanglah. Tapi kita yakin bahawa pada minggu depan TYT Tun akan pulih sepenuhnya. Tapi kerajaan negeri pun nak bagi Tun TYT seminggu lagi untuk rehat lagi, rehat tambah lagi. Itulah sebab kerajaan negeri telah menetapkan tarikh mesyuarat baru untuk Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang pada 3 hari bulan Mei hingga 6 hari bulan Mei. So inilah tarikh baru mesyuarat Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang. ESCO suggested several days. So finally I think we decided on this date as the most appropriate date after consulting with the doctors and also with Tun. Tun said 30 pun boleh atau awal pun boleh, tapi kita rasa bagi Tun rehat sedikit masa lagi.